Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh adalah isytiharkan bahawa Hari Raya Aidilfitri akan jatuh pada hari esok. Alamak. Sebulan sebelum raya, baru tahu esok puasa. Terlupa niat, Google cepat. Slow lah wifi ni. Masa berlalu begitu cepat. Sedar-sedar malam 24. Nak beli tiket dah tak sempat. Nak sewa kereta dah terlambat. Perjalanan jauh tak terasa. Kena hatiku melonjak sama. Ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Menghijau di ladang dan limbah. Langinan tinggi bertambah birunya. Deru angin bersama berlagu. Semuanya bagaikan turut gembira. Sekolah Kebangsaan Bukit Piatu Bentong mengucapkan selamat.